Salam sejahtera nu aku. Perdana Menteri Dr. Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali tiba di Kota Kinabalu untuk menghadiri majlis perasmian tilawah dan menghafaz Al-Quran peringkat kebangsaan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah (SICC) malam ini. Pesawat khas membawa Perdana Menteri dan isteri mendarat di Terminal 2, lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu kira-kira 1.30 petang tadi. Sejurus tiba mereka disambut ketiga-tiga timbalan Ketua Menteri, Datu Wilfred Madius Tangau, Datu Jaujan Sambakong dan Datu Kristina Liu serta anggota Jemaah Menteri Negeri dan Pegawai Kanan Kerajaan Negeri. Turut hadir beberapa pemimpin Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Sabah dan Ahli Parti Warisan Sabah. Perdana Menteri dijadikan dijadualkan merasmikan Majlis Tilawah dan Menghafaz Al-Quran Peringkat Kebangsaan di SICC Kota Kinabalu 8.30 malam ini sebelum berlepas pulang ke Ibu Negara pagi esok. Akibat lilin terjatuh pada kain, seramai 120 orang penduduk kampung Inaba Kamal sempurna tinggal sehelai sepinggang dalam kebakaran jam 7.45 malam semalam. Kebakaran yang memusnahkan 13 buah rumah itu berpunca daripada penggunaan lilin ketika kampung itu terputus bekalan elektrik. Semua terkejut masa tengah malam kami terus cepat-cepat abis mereka terima sebelah kami terus lari kami tidak tahu bagaimana sudah baby pun saya susah Sebab baby masih pun tak lagi takut nanti kena asap di rumah sebelah sebab dia punya api terlalu kuat sudah. Balai Bomba dan Penyelamat Sempurna menggerakkan lima buah jentera beserta 31 orang anggota untuk menjalankan operasi pemadaman. Operasi dibantu pasukan bomba dari Balai Kunak dan Tawau. Kedudukan rumah yang rapat dan tekanan air yang rendah menyukarkan kerja pemadaman api. Kebakaran dapat dikawal pada jam 9.11 malam dan operasi tamat pada jam 11.53 malam tadi. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Sementara itu, Setiausaha Politik Ketua Menteri, Asbullah Dato Haji Rauda menyampaikan sumbangan kewangan kepada mangsa kebakaran. Ini kita telah menyalurkan sumbangan awal sebanyak RM1000 sumbangan peribadi daripada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Uh, di samping itu uh, kita akan juga uh, yang amat berhormat Ketua Menteri akan memberi sumbangan 22 hari bulan nanti dia akan turun ke sini dan mungkin sumbangan daripada kerajaan negeri akan dibuat oleh Ketua Menteri sendiri. Siasatan lanjut akan dilakukan bagi mengenal pasti sumber racun yang menyebabkan kematian seekor gajah betina di Ladang Bagahak 1, Lahad Datu 12 Februari lalu, kata Timbalan Ketua Menteri Datuk Kristina Liu. Dato Kristina berkata gajah itu disahkan mati akibat keracunan namun tidak diketahui punca atau sumber racun itu sama ada disebabkan manusia atau termakan buah-buahan ataupun terminum air sungai yang tercemar. Atas sebab itu siasatan lanjut akan dibuat. So kita tak tahu ini poison oleh orang ke ada poison dia makan dari sungai-sungai ada buah-buahan you know kita tak tahu. So we all want to um, kita mau uh, uh, investigate uh, further. Because we cannot say somebody poisoned him, we cannot say because the kind of poison that they use, yeah, sometimes the fertilizer, ga apaka, maybe he add or he drink from the sungai. So we have to monitor it. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis perasmian program Ketamu Empat Pangolin sempena Hari Tenggiling Sedunia di Kota Kinabalu kemarin. Kemarin Pegawai Jabatan Hidupan Liar Sabah di Lahad Datu, Sylvester Saimin menyatakan bedah siasat mendapati kematian gajah betina yang dianggarkan berusia 30 sehingga 35 tahun itu berpunca hepatomergali atau hati membengkak akibat keracunan. Tiada sebarang kecederaan luaran namun terdapat darah mengalir dari lubang dubur, mulut dan telinga hidupan liar terlindung itu. Baru-baru ini, Kerajaan Sabah telah meluluskan pelan tindakan gajah negeri Sabah 2020 sehingga 2029 dalam usaha melindungi spesies gajah Borneo di negeri ini. Sementara itu, Datuk Kristina berkata usaha meningkatkan kesedaran tentang kepentingan memelihara spesies tenggiling daripada pupus perlu terus dipertingkatkan kerana haiwan itu sering dijadikan mangsa pemburu haram katanya permintaan yang tinggi terhadap daging tenggiling di Asia antara sebab hidupan liar itu menjadi buruan sempena sambutan hari tenggiling sedunia sebegini langkah meningkatkan kesedaran orang awam agar tidak melakukan pemburuan haram itu perlu dibuat secara berterusan Beliau berucap sempena majlis perasmian program Ketamu Empat Pangolin sempena Hari Tenggiling Sedunia di Kota Kinabalu, Kelmarin. Dalam program itu, jualan lelong diadakan bagi mengumpul dana sehingga RM30,000 untuk meneruskan usaha memelihara spesies tenggiling di Sabah. Mengulas pemecatan situs usaha politiknya Raymond Ahwar, Datuk Kristina berkata ia keputusan Kabinet, bukannya oleh seorang individu sahaja. Ini keputusan kabinet, bukan ketua menteri, bukan siapa sahaja. Seluruh kabinet. So this is uh, uh, something that we want to clarify. This is uh, from the uh, from the cabinet the decision from the cabinet. Yeah. Any reason during the cabinet meeting? Of course there are, but I don't think I am to review things as discussed in the cabinet. Parti Bersatu Sabah PBS tidak akan terlibat dalam pembentukan Pakatan Baru Pembangkang yang dikenali sebagai Perpaduan Rakyat. Presidennya Datuk Seri Dr. Maximus Ongkili berkata sebagai parti tempatan tertua di Sabah, PBS tidak mahu mempertaruhkan kedudukan parti dengan menyertai pakatan politik baru pimpinan bekas pemimpin AMNO Datuk Seri Anifah Aman. Beliau memberi jaminan kepada semua pemimpin dan ahli PBS bahawa seiring dengan perjuangan parti, mereka akan terus memberi fokus untuk memperkukuhkan kedudukan parti dan bersedia untuk pilihan raya umum akan datang. Sebelum ini, PBS telah dijemput untuk menyertai perpaduan rakyat yang dipimpin oleh Datuk Sri Anifa yang juga bekas Menteri Luar. Namun PBS memilih untuk fokus kepada keutamaannya iaitu memperkukuhkan kepimpinan peringkat akar umbi menerusi tiga pendekatan. Datuk Seri Dr. Maximus berkata demikian selepas mesyuarat bersama ketua-ketua cawangan PBS Matunggong di Kudat semalam. Menurutnya, PBS sentiasa terbuka kepada sebarang kerjasama dengan mana-mana pihak yang berkongsi perjuangan politik yang sama, terutama dalam memperjuangkan perjanjian Malaysia 1963 serta menyelesaikan masalah pendatang asing tanpa izin. Konvoi kumpulan tempur tentera darat menyempurnakan pameran serta demonstrasi konvoi 29 kenderaan sempena Hari Tentera Darat ke-87 di Kota Belut kemarin. Pameran dan demonstrasi konvoi 29 buah kenderaan itu berjaya melakukan pelbagai aktiviti yang dibuka kepada masyarakat bagi mendedahkan kerjaya serta penugasan tentera darat kepada umum. Antara program yang diadakan pameran kerjaya serta pengambilan prajurit muda pendaftaran askar watania, pameran senjata dan aset, persembahan tempur tanpa senjata, pemeriksaan kesihatan dan pergigian percuma, serta pertunjukan payung terjun, persembahan tambor, demonstrasi perkampungan ikhtiar hidup dan demonstrasi kawat tindak mariam. Aktiviti menembak bersama pemimpin tempatan dan media serta mini latihan kuasa tembakan juga berjaya dilaksanakan semalam. Program ini turut dihadiri yang di Pertua Negeri Tun Johar Mahirudin dan Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datu Jauh Jan Sambakong. Aksi penerjunan payung terjun yang dilakukan oleh anggota grup gerak khas dan anggota VAT 69 menarik perhatian pengunjung. Kumpulan penerjunan ini bergabung dan berkolaborasi melalui terjunan dari pesawat Cessna 208 Pasukan Gerakan Udara PDRM. Konvoi kumpulan tempur tentera darat ini menjelajah hampir ke seluruh Sabah bermula di Tawau, Sempurna, Lahad Datu, Sandakan, Kudat dan kini berada di Kota Belud sebagai destinasi keenam sebelum menuju ke destinasi terakhir di Kota Kinabalu pada penghujung bulan ini. Sebuah premis di tuaran dikenakan kompon RM20,000 atas kesalahan menjual topeng muka melebihi harga maksimum ditetapkan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP. Ketua Pegawai Penguat Kuasa KPDN HEP Tuaran, Siti Kamalia Syamsuddin berkata, premis berkenaan ditapati menjual penutup hidung dan mulut melebihi harga maksimum. Tindakan dikenakan ke atas premis berkenaan bagi memastikan peniaga kekal menjual topeng muka pada harga yang telah ditetapkan. Kamalia berkata KPDN HEP tidak mahu ada peniaga yang mengambil kesempatan mengaut keuntungan berlebihan berikutan penularan wabak coronavirus COVID-19. Sejak 29 Januari hingga hari ini, sebanyak 75 premis yang menjual penutup hidung dan mulut secara runcit telah diperiksa. Daripada jumlah itu, KPDN HEP Tuaran telah mengambil tindakan ke atas sebuah premis di daerah ini dengan mengenakan kaupan RM20,000. Premis berkenaan melakukan kesalahan menjual melebihi harga maksimum mengikut Seksyen 11 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. KPDN HEP akan mempergiatkan pemantauan di Tuaran, Kota Belut dan Ranau dari semasa ke semasa. Penggundan diminta peka serta memainkan peranan dengan membuat aduan kepada KPDN HEP. Terima kasih terbuk kita.